Yul. Haram, jangan ambil sarmu. Oh no. Ni dia syok. Salah kita redu meter muj. Ayo dia. Murid salah itu baru termus. Bo banget kau sih wajah. Baru termus. Kita mau kaya tau. Yul. Tormus, मैं खाऊंगा। हाँ? तू तोरमुस खाएगा? रुक, दिखाता हूँ। Kita boleh terus. Nah, tak kamu kabur. Salah. Eh, salah. Yuri. Cari. Pancut. Ya, salah, mari dia salah. Ini, ya klien terus kengga. Mah. Hah? Ini dia siapa? Ayo di mah. Itna baru terus. Huh? Ayo di mah. Yul. Hmm? Salah, lo ngetik tau. Oh no. No, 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 no. Shift. Huya. Hey, chhod de re. Salah. तेरे बहुत चल जाएगा साला। अरे मुझे भी एक दे। साला, भाई साहब, मैं नहीं। वो, चुन चुन नहीं उसका, उसका सुन चुन, भाई साहब, साले क्यों कहला रे? आई, खाजा। अरे मुझे भी एक दे। मार मार मुझे भी एक दे। मैं क्या हूँ यार तेरे भाई? अरे मार मार चलेगा। अरे चल रे। अरे भाई बेटा मत चला। अरे मार